Okey, Assalamualaikum. Hari ini kami masuk hutan untuk mencari air terjun. So, nanti kita tengok hasilnya macam mana. Jom saksikan. Jalan-jalannya. Jom. Batu-batu banyak, jaga langkah. Batu-batu sini licin, lumut. Sampai, makan dulu. Oh, nikmat bos. Panas-panas ni, boleh mandi. Kali ya? Kita ada batu bawah, ada batu tu. Oh. Ini dia berenang Malaysia. Ini sudah utara. Oh. Ah. Oh, macam mana? Nikmat ah. Nikmat guys. Mandi air terjun panas-panas. Getah pun ada guys. Yeah. Okay, sampai di sini saja. Harap semua bergembira dan stay safe di rumah.